So, yang penting lepas keluar toilet, lap rambut dalam keadaan masih basah ataupun lembab. Kalau you ada kawasan yang bermasalah, fokus pada kawasan tersebut. So, this is the tonic lah. Kita boleh sikat rambut untuk mudahkan kita bahagi rambut. Lepas tu, cara dia. Okay. Hanya spray pada kulit kepala sahaja. Ni boleh tahan satu bulan setengah. So, kulit kepala. Satu, dua. Lepas tu, ratakan macam ni. Kemudian bahagian yang seterusnya. Satu,